Pelumba berbasikal lebuh raya wanita negara Nur Aisyah Mohamad Zubir sudah pulih sepenuhnya untuk beraksi di Olimpik Paris selepas terlibat dalam kemalangan ketika menyertai pertandingan di Belgium Jun lalu. Pengurus pasukan skuad berbasikal lebuh raya negara Nur Azman Abu Samah berkata Nur Aisyah mengalami kecederaan ringan di bahu dan tekak susulan kemalangan itu. Saya baru je dapat maklumat daripada Coach Amir Sabah. Dia punya kejadian tu berlaku 12 Jun yang lalu. Memang waktu tu yang adalah kejadian sikit bahu dia apa tekak dia apa sikit dan basikal yang digunakan tu yang adalah patah aja. Walaupun basikal yang digunakan Nur Aisyah ketika ini patah di beberapa bahagian, beliau bersyukur kerana ia bukan basikal yang akan digunakan semasa Olimpik Paris 2024. Sebelum ini, Nur Aisyah mendedahkan bahawa kemalangan tersebut berlaku pada 12 Jun lalu tetapi enggan untuk memaklumkan kepada umum supaya tidak mengganggu fokusnya. Tambahnya, beliau telah menjalani rawatan bersama Institut Sukan Negara ISN selama 2 minggu dan keadaannya kini bertambah baik. Atlet kelahiran Terengganu itu bakal mencipta sejarah sebagai pelumba berbasikal lebuh raya wanita Malaysia yang pertama untuk beraksi di pentas Olimpik selepas Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM menghadiahkan slot ke Paris 2024.